Okey, assalamualaikum guys. So, soalan kali ni lebih kepada boleh ke motor standard nak pakai exhaust open macam NLK open? Okey, boleh. Tak ada masalah, boleh pakai. Tapi dengan syarat, pastikan manifold tu sesuai dengan enjin motor, dengan spek motor. So, lebih kepada untuk back pressure. Tapi sebenarnya dia lebih kepada pembaziran. Sebab apa? Okey. Enjin standard pakai exhaust open, okey. Bawah pickup memang kuat. Tapi tengah hujung confirm menung sebab terlampau lawas. Then second, enjin akan jadi cepat panas. Tapi untuk long term pula, okey, enjin akan cepat makan minyak hitam dan enjin akan mudah rosak. Itu guys. Okey, so clear So papal tanya je kita. Jangan lupa follow kita. Thank you guys.